Yalah, sedapnya bau. Bau toast dia. Saya buat chili sauce. Dah banyak flavor ni. The cheese melted. Tadi tu. Yalla yalla yalla.
So this is a one-piece watch. Let's get looking. I think I know gold. Wah, the secret. Sunny. Oh, Frankie? Oh, Frankie? yeah. Oh, yes, sir. Okay. Wah, your friend is Shit. so fast eh. Sedapnya bau. Wah. Cantik sih. Jam. Blue. Ya. It's a apa? Macam denim. Fly light with egg. Wah. Masuk manis ya. Sedap. Bau kuat sedap. Oh, spesies lagi sedap lagi yang pepper. Okey. Cuba. Tapi ada rasa kambingnya, ada bau. Tapi bumbu-bumbu yang ada sini sedap. Kalau tak minat, you ambil semua. Take away. Take away. Bismillah. Spesies dia wangi gila. Ada baunya lah, tapi sedap bumbu dia.
fresh. Ada bau lemnya. Sudah. Wush, dia ada acah gitu. Sudah. Bismillah. Yogurt. Oh, serius. Atau nyokso. Tak penasaran. Ice. Barley. Manis. Berapa yogurt, ada barley lagi. Agak barley. Dragon fruit. Dragon fruit. Kiwi. Atau tahunya apa? Oh, itu yang saya bawa balik buat steri tadi. Masam-masam gitu. Manis macam. Lah, dragon fruit. Sedap ni. Ni waxberry ni. I half dengan tu. Oh. Cuba ambil sikit. Susah. Susah banget. Sedap sih manis banget. Hah?